Yang berhormat, Senator S.R. Muhammad Apandi bin Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam merdeka kepada Tan Sri Doktor yang dipertua dan sahabat-sahabat senatua sekalian. Alhamdulillah, Alhamdulillah kita bersyukur kerana kita masih berada dalam Dewan Yang Mulia ini. Walaupun COVID melanda di seluruh dunia, sekarang 13 juta manusia dijangkiti dihinggapi dengan COVID-19 dan kematian hampir lebih kurang 900 ribu mengakibat meng kekematian hampir 900 ribu di seluruh dunia walaupun di dalam negara kita belum sampai 10 ribu yang dihinggapi COVID-19 yang kematian uh, lebih kurang 130 orang Tan Sri Doktor yang dipertua dan sahabat-sahabat yang berhormat senator sekalian Pertama sekali saya rasa bersyukurlah Perdana Menteri baru di bawah Kerajaan Perikatan Nasional Yang Amat Muhammad Tan Sri Muhyiddin Yassin atau panggilan sinonim PM Abah dia tidak meletakkan diri dia sebagai Menteri Keuangan dan melantik seorang bekas dengan izin banker CEO kepada CIMB untuk menjadi Menteri Keuangan. Jadi dengan izin insya-Allah mungkin feeling seorang peniaga tu. Seperti mana oleh kerana saya semenjak 84 lagi berkecimpung dalam perniagaan selepas tamat pengajian ijazah hukum tanah daripada UTM 83 maka saya menjiwai dan mewakili sahabat-sahabat rakan-rakan dalam arena perniagaan. Tan Sri Dr. Yang Dipertua dan sahabat-sahabat Yang Berhormat Senator sekalian. Sekarang ini negara kita memperuntukkan 45 bilion untuk menghadapi situasi yang tidak normal. Situasi tidak normal, maka pendekatan juga mestinya tidak normal. Kerana kalau mengikut convention negara hanya boleh berhutang pada kadar peratusan tertentu. Kalau tak silap saya tolong betulkan yang Bapak menteri kewangan 55%. Jadi dalam keadaan kita ni kerajaan merayu kepada kita semua pada hari ini supaya convention itu pada waktu ini kita tahu dalam almari lah dengan izin kita jangan bincang tentang standard atau non convention pasal kita kadar pinjaman kita sudah mencecah 60% daripada KDNK jadi sekarang ni saya tengok dan saya rasakan 45 bilion yang diperuntukkan ni saya rasa macam dah nak habis dah ni. Tapi kita COVID selepas September ni, Oktober, Oktober, November dan Disember suasana belum lagi pulih. Yang abang Muhammad Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin telah melanjutkan tempoh dipanggil apa? PKPP ke PKPP sementara ni sehingga ke 31 hari bulan Disember. Untuk makluman dewan yang mulia ini saya rasa data-data kerajaan ni saya sangsilah dengan izin. Yang menyatakan bahawa selepas COVID ni ekonomi akan mula pulih dan sebagainya, saya sangsi. Kerana saya dan rakan-rakan dalam perniagaan melihat bahawa sektor-sektor yang dijangka berkembang tu kemungkinan lah kita boleh kata sektor uh, tourism dengan izin. Ada sedikit uh, domestic tourism dengan izin. Tetapi kita pun menggunakan yakstik kita dengan izin Tan Sri Dr. Yang Dipertua. Yakstik masa mula-mula MCO, PKP. Memanglah kenaikan dia beratus-ratus peratus. Kalau seribu peratus pun tak janggal kerana kita menggunakan yakstik yang rendah. Tapi sekarang ni yang penting ialah kita nak melihat selepas daripada bantuan nombor satu program subsidi upah, insentif pengekalan pekerjaan dan pengambilan pekerja dan bantuan latihan 16.8 bilion. Selepas sebenar tamat ini, itulah realiti sebenar yang akan kita hadapi. Tambahan pula, moratorium. Pinjaman bank akan bermula. Sedangkan mereka ni belum lagi dapat kerja. Belum lagi dapat kerja. Jadi saya rasakan satu suasana baru. Dan saya pohon yang bawah Mak Menteri selaku mantan CEO banker dengan izin, faham realiti ini dan 45 bilion ini secara relatif berbanding dengan Singapura, yang berbanding dengan KDNK dia kita masih lagi menc belum mencapai tahap peratusan yang di, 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 diluluskan oleh Parlimen Singapura, jadi saya bukan apa, saya faham tentang konvensyen 55% kita dah langgar dah 60, apa salahnya kita langgar lagi dengan izin tidak ada tempat apa, bukan ada apa, pasal dah kita dah langgar 60, mungkin lepas ni kita kena pergi lebih lagi Karena ekonomi ni, bagi, bagi kita yang sedang berniaga ni, kita tahu kita boleh rasa berapa kali mesyuarat penuding berlaku, kita tanya tahu kawan-kawan, bahkan saya tidak malu memberitahu teman-teman. Wabi Senato, tidak pernah rakan-rakan saya konsultan ni tak bayar duit saya. Dia guna nama saya sebagai juruko, dia sebagai konsultan, arkitek dan sebagainya, dia buat kerja. Yang ini semua orang baik-baik. Tapi kali ni minta maaf dia kata, saya terpaksa guna duit yang dibayar untuk you. Arkitek menghadapi masalah. QS menghadapi masalah konsultan engineer dengan izin menghadapi masalah. Sektor hot perhotelan, perhotelan menghadapi masalah. Sehingga sini belum nampak tanda-tanda pemulihan. Kecuali domestic tourism ada nampak tanda ni insyaAllah. Sebab itu saya nak memohon pihak kementerian supaya dah boleh mula-mula merangka dah. Saya akan sokong yang ni. Ikut-ikut mana pun saya akan sokong apa yang dimentangkan ni. Terpaksa kita kena sokong. Tapi sudah mula boleh mer berfikirlah, merangkalah untuk tambahan daripada 45 bilion ni. Walaupun memang kita tahu KWSP pun terlibat dalam ni, perkeso pun terlibat. Alhamdulillah bagus semuanya ada perasaan untuk memastikan negara kita tidak berada dalam satu suasana moratorium ekonomi. Kita nak ekonomi bergerak. Padahal pada tahun ini kerajaan telah menyatakan bahawa KDNK kita 55%. Kalau tengok pada sini kita punya kita punya KDNK lebih kurang 900 bilion tapi banyak bacaan-bacaan saya menceritakan 1.1 trilion. Uh, KDNK negara kita tak apalah angka tu kita boleh berbeza-beza tetapi persoalannya kita boleh fikirkan satu kaedah di mana kita kena uh, pasal kita ada 3 bulan lagi ni untuk kerajaan memikirkan tambahan kerana selepas pada September inilah waktu yang menakutkan semua mereka-mereka uh, terlibat dalam perniagaan. Tan Sri, yang di, Tan Sri Doktor yang dipertua dan sahabat-sahabat senato sekalian. Sekarang ni, Tuhan bagi pelik dunia ni. You bayang, kita bayangkan, yang kaya-kaya dalam dunia ni, bukan lagi teknologi know who dengan izin. Dulu memang teknologi know who. Sekarang ni teknologi know how. Inilah keadilan Allah SWT kepada bumi Allah SWT. Di mana, orang paling kaya dalam dunia, Jeff Bezos, Amazon, Amazon ni celah-celah orang sakit. InsyaAllah satu minit kan tansi hidup tu kan. S ha. Di tengah-tengah celah macam ni ni, Jeff Bezos, nilai nilai dia tu, nilai diri dia tu, daripada 100 trilion dolar naik 150 trilion dolar, sekarang lebih pada 200 trilion dolar as aset dia. Begitu juga dengan Tesla, Elon Musk. Daripada belum sampai kepada 100 trilion dolar Amerika, sekarang dah 100 trilion dolar Amerika. Maknanya, kerajaan kena fokuskan kepada dua bidang saya tekan selalu, IT dan biotech. Saya orang pertama cakap biotech 1999, Parlimen 1999. Sampai sekarang tak ada. Dah mana tenggelam biotech? Sedangkan biotech itulah. Selepas IT, orang kaya dunia semua biotech, biotech, biotech. Yang ini pharmaceutical lah dengan izin. Dan sebagainya. Tan Sri yang Tan Sri Doktor yang ditua, saya mohon menyokong, tapi kerajaan kena start fik, kena mula fikirlah untuk penambahan dalam tiga bulan lagi insyaAllah. Wallahualam. Bila taufiq udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih.